3, 2, 1, go. Hai semua, saya nama Devin Arun Asalam, pemain Selangor, posisi right back. Saya yang jawab soalan Twitter. Okay. First, Ridwan Azhari. Siapa idola sepanjang zaman anda dalam luar negara dan kenapa? Idola saya, Walker lah, yang play Spurs, Tottenham. Sebab dia right back, saya idola saya lah. Hatin Najib. Nama Devin antara player killer passing tahun lepas. Ingat lagi masa lawan dengan Indonesia menentang Persija Jaya. Adakah antara itu belajar dari Omar Abdul Rahman? Ada lah. Antara itu saya rasa belajar dari training lah. Belajar kat training baru dapat dalam game. Amirul Fahmi. Priti Zinta ke Kajol? Kajol lah. Hashtag Team Raya Single. Siapa pemain legenda Selangor berbangsa India paling anda kaumi? Bagi saya, Coach Gunalan lah. Sebab dia punya defending tu baik. Bagi saya, legend lah. Amir Rani. Sukan apa yang ingin main selepas selain bola sepak dan kenapa? Saya badminton lah. Suka main badminton dengan kawan-kawan. Okay. Azib Roslan. Dalam pasukan, suara siapa yang anda rasa paling tak sedap bila nyanyi? Sarah lagu ni tu. Arif Maulana. Perasaan main untuk first 11 macam mana? Perasaan bangga lah. Lepas tu nak buat terbaik lah tahun ni. Amir 50. Minat tinggi PL mana? Liverpool lah bro. Alexander Zulkanian. Who's the funniest teammate? Bagi saya yang kelakar Rufo lah. Terima kasih soalan kat Twitter. Terus menyokong Selangor.